Sini, Frosty. Frosty. Vladimir Frosty. Hey, Frosty. Guling-guling. Frosty. Shh. Frosty. Sini. Meow. Frosty. Sini. Frosty. Frosty. Meow. Frosty, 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 Frosty. Gemes sama Frosty. Salim. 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 Frosty Salim. Papa. No kuku no. Sini. Salim. Kita biru Frosty. Ada mobil. Mobil cik cik cik. Boom. Boom. No. No cakar. No pakai cakar. Matanya biru ya. Coba lihat. Oh iya, matanya biru. Ini nak Frosty. Ya, ada Frosty.